Okey, kita tengok. Kita nak bahagia, nak berjaya, selesa, kaya. Semua ni kita nak. Tapi hidup kita lebih banyak ini. Gagal, sukar, tekanan, konflik, tak dihargai, dizalimi, tikam belakang, kutu, umpak, khianat, dimarah, maruah, dipijak, hina, maki, semualah. Betul tak? Tapi inilah yang menguatkan diri kita. Pada sebatang pokok ini akar. Bila akar kita kuat, banyak ujian kita hadapi, datang ribut taufan pun pokok tu tetap teguh. Sebab itu subah rumah tangga yang bahagia bukan tak ada masalah, bahkan lebih, mungkin lebih banyak masalah. Tapi bagaimana mereka menguruskan masalah tu yang menentukan. Hmm. Kali tengok kau ni macam happy Macam tak ada masalah. Subhanallah. Sebab apa mereka berjaya menguruskan masalah dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sebut melalui hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi bersabda, "Ihfazilla hayfazka." Kamu jaga Allah, Allah akan jaga kamu. Ini bukan kata-kata motivasi ni, ini hadis Nabi. Ini kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah nombor satu. memang tak ragu. Yang kedua, hadis Nabi, hadis yang sahih. Hadis Nabi ni, Nabi Muhammad yang kata, itu wahyu daripada Allah juga. Ini bukan janji manusia, bukan janji seorang isteri ke seorang suami ke. Ini janji seorang Nabi, ini janji Allah. Allah janji, Allah sebut ifazillah ya faskah Kamu jaga Allah, Allah akan jaga kamu. Ifazillah tajidu tujahka. Kamu jaga Allah, kamu akan dapati Allah ada depan kamu. Wa ta'anta fasta'in billah. Kalau kamu minta tolong dengan Allah, kamu perlu pertolongan minta saja dengan Allah. Wa izas sa'alta Kalau kamu perlu apa-apa, minta saja dengan Allah. Sebab itu, Masya Allah, datanglah apa jua masalah kan. Suami, isteri, rizki, masalah apa-apa. Cuma kita kena tanya diri kita, macam mana hubungan kita dengan Allah? Kita jaga tak? Mesti ada sesuatu yang kita abaikan. Mungkin salat, mungkin puasa, mungkin zakat, mungkin apa ni, Al-Quran. Ada sesuatu hubungan kita komunikasi dengan Allah dengan bermasalah, kita tak jaga hak Allah. Akhirnya, kita terabai. Ha, Na'udzubillah min Kalau Allah ada, semuanya ada. Kalau Allah ada dalam hati kita semua settle. Tapi kalau Allah tak ada semua jadi masalah walaupun kecil. Benda tak masalah pun jadi masalah. Ha bila Allah tidak ada dalam hati. Apa yang ada dalam hati kita sekarang? Suami, anak-anak, makhluk, makhluk banyak, kerja, duit, memanglah duit. Ni kan tengah slow-slow ni kan, jadi slow. Ha jalan pun slow. Teka minyak pun slow. Isi minyak tu kan, goncang amir. Tengah-tengah ha, sesat, ujung-ujung bulan. Dapat je duit, oh segar. Jalan pun tegak, senyum, bahagia. Sebab apa ramai mana yang menyembah duit? Hidup. Bila duit banyak, rasa bahagia, setenang, rasa tenang, rasa relax. Bila duit tak ada, susah hati. Balik rumah serabut, kat ofis serabut. Mudi Maksudnya hati dia tu memang dibeli oleh... Duit dibeli oleh dunia Dipenuhi dengan duit Masya Allah Ada orang tak ada Duit sikit je Tak banyak Saya jumpa ramai orang macam ni Gaji kecil-kecil je Kerja biasa je Kalau dekat sekolah tu jaga Lepas tu tukang kebun Tapi relax Pakcik anak berapa orang? Ada enam orang 6 orang ke 7 orang Semua sekolah lagi Isteri kerja? Tak kerja Usaha-usaha tak kerja Lepas tu cukup ke? Sebab darul ulum Kita tahulah gaji Gaji berapa? Ha, tukang kebun Uh, kita tahulah gaji dan seibu, seibu seratus macam tu je kan. Saya kata, eh cukup ke belanja anak ramai tu? Alhamdulillah Ustazah cukup. Bawa motor buruk je, apa semua. Tapi senyum. Senyum, selalu buat kerja senyum, kemah, bersih, senyum. Saya kata, ya Allah bahagianya dia. Dia, dia tak kejar dunia tapi seolahnya dalam diri dia tu, ya tercukuplah anak sehat Ustazah. Isi saya pun baik, hari-hari masa apa lagi nak Ustazah dapat pergi solat lima waktu cukup, pergi berjemaah ni masuk hidup relax macam tu kan. Kita kata ya Allah, bahagianya tenangnya. Tapi kita yang Allah dah bagi lebih, Allah dah bagi banyak kan. Dapat kereta ni nampak lebih besar, betul kan? Dah dapat yang besar yang kita nak tu. Contohlah kan bawa kancil-kancil kan. Cukup tak dengan kancil? Tak cukup kan? Nampak Maiwi. Dah dapat pun Maiwi, cukup tak dengan Maiwi? Tak. Lepas 2 3 tahun besar sikit Alza contohlah kan. Semua pro dua. <laughs> Lepas Alza nampak pula arus. Pro dua lagi kan? Bang arus kan? Ya? Menempuh arus bang, laju. Ah ha, lah, okeylah usaha beli arus. Agak-agak berapa lama bertahan? Kalau hati tak ada syu syukur. Subhanallah. Ada orang syukur kancil pun dia dah happy. Dia buat lawa Hello Kitty lah itulah ini lah. Kita kata kancil je kot. Berabi macam banyak macam mana dia modify kan. Tapi dia rasa memang dia happy dan dia cukup dengan kancil tu. Ha, Masya Allah. Okey kita tengok. Hakikat hidup kita memang dah sempurna. Masya Allah ini gambaran-gambaran saja nak bagi tahu. Kita ada rumah, kita ada makanan, kita ada suami, kita ada anak. Kita ada semua. Allah bagi semua pada kita tapi Allah nak pastikan juga kita hanya bukan dapat dunia, Allah nak pastikan kita dapat syurganya. Betul tak? Jadi bila Allah nampak nikmat kita memang banyak, Allah nak bagi syurga, jadi Allah datangkan ujian. Sebab jalan ke syurga itu ditempuh oleh orang yang sabar. Orang yang sabar mesti diuji. Di ke ada orang diuji rilek? Maksudnya duduk, kau kenapa? Aku tengah sabar ni. Sabar kenapa? Tak ada apa-apa, sabar saja-saja. Saja. Sabar tak akan datang ber, bergolek. Pahala sabar tak akan datang bergolek. Mesti dia datang dulu dengan ujian. Dan ujian itu tanda Allah sayang sebab apa Allah nak bagi syurga. Allah tengok kita kurang syukur. Apa maksud syukur? Alhamdulillah bukan? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Saya sibuk kali hari ini bersyukur. Bukan? Tanda syukur yang paling besar, yang paling rendah mulutlah Alhamdulillah. Kemudian syukur dengan hati rasa dalam hati alhamdulillah. Yang ketiga, syukur bil jawarih, syukur dengan tubuh badan, anggota badan. Ia itu basic sekali melaksanakan semua perintah Allah dan meninggalkan semua larangan Allah itu tanda syukur kemuncaklah itu basic dan itu memenuhi keperluan syukur. Tengok apa lagi perintah Allah yang aku tak buat. Apa lagi larangan Allah yang aku tak tinggalkan. Kalau buat semua itu, itu tanda syukur. Contohlah kita dengan ibu kita kan mak kata jangan buat ni jangan jangan buat ni tapi buat juga apa yang mak marah tu buat juga akhirnya mak akan marah kita kan mak akan marah kata kamu ni uh, kenapa ni mak larang tapi buat lagi ni tak sayang mak sayang lepas tu tak tak menghagai pengoman mak Mahagai tapi buat lagi apa yang ibu sakit hati percaya mulut ke percaya perbuatan Faham tak maksud saya ni? Boleh boleh ikut tak ni? Boleh teruskan kan? Kan? Tanda kita sayang ibu kita, hakikatnya bila kita buat apa yang dia suruh dan kita tinggal apa yang dia tak suka kan? Contoh tanda sayang seorang isteri terhadap suami, dia tahu suami dia tak suka apa, dia tak buatlah benda tu. Apa yang suami dia suka, dia buatlah. Ha. Itu kemuncak rasa berterima kasih ataupun menghargai. Jadi begitulah juga kita dengan Allah kemuncak kita bersyukur berterima kasih kepada Allah adalah apabila kita meninggalkan semua larangan, cek semua. Kita dah tinggal belum larangan Allah. Banyak kan? Ngumpat tak tak boleh tinggal lagi. Ha. Lepas tu perintah Allah semua kita buat. Itulah kemuncak rasa syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah janji dalam Al-Quran la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sekiranya kamu bersyukur, pasti aku akan tambah. Ha. Contohlah puan kan, saya. Ha. Nama puan siapa? Amanina. Masya Allah, masa dia cita-citaku. Ha. Cita-cita kami, Amanina. Ha. Al, ada ada satu nasyid. Nasyid ni masa kecil, sekolah rendah dulu selalu nasyid lagu ni. Al-mautu fi sabilillah asma amanina. Mati di jalan Allah Husnul Khatimah Cita-cita tertinggi kami ha, Subhanallah Nama saya tu kan Asma Amanina ha, Asma tu cita-cita tertinggi Asma tu tertinggi Amanina cita-cita tertinggi Kita adalah untuk dapat Husnul Khatimah Kita minta dengan Allah tak tuan-tuan Nak mati baik nak masuk syurga Minta tak? Minta kan Husnul Khatimah Lepas tu nak masuk syurga Nak hidup bahagia Masya Allah Allah memang makbulkan permintaan kita kita pun selalu doa waktu-waktu yang mustajab. Tapi cara Allah makbulkan doa mengikut kebijaksanaan dan pengetahuan Allah yang alim yang hakim. Yang Maha mengetahui dan yang Maha bijaksana. Kerana amal soleh kita tak cukup, jadi Allah bagi ujian untuk memakbulkan doa kita. Kita kan minta syurga Allah, betul kan? Jadi Allah paling tahu kritian mana, berapa jumlah, bagaimana caranya nak mencukupkan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu bila Allah tengok solat kita kurang, sedekah kita kurang, maksiat kita banyak. Akhirnya Allah nak makbulkan permintaan kita untuk masuk syurganya syurga Allah sangat mahal, maka Allah datangkan ujian. Sebab itu juga permintaan kita. Memang kita tak minta ujian, betul tak? Kita tak minta ujian. Tapi sebab Allah mahu mengetahui kamu takkan mampu nak masuk syurga dengan jalan ibadah. Sebab ibadah kamu sangat lemah. Akhirnya, sebab kamu minta Allah nak bagi syurga, Allah bagi ujian itulah jalannya ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun melalui ujian kan. Contohlah kan nak dapat kerja ni, interview tak dulu. <coughs> interview kan. "Boleh kenapa tak boleh uh, uh, bincang? Alah boleh lah, result saya bagus. Saya ni ni. Tak boleh ke saya dapat kerja? Saya janji akan buat kerja betul-betul. Saya akan jadi yang terbaik gini gini." Memang takkan makan sebab laluannya mesti ujian, mesti interview. Lulus ujian baru boleh dapat kerja. Jadi gitu juga kita dengan Allahu Akbar. Allah tahu bagaimana tahap kita. Ada satu kisah. Satu kisah Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa. Dia melihat ada seorang orang soleh, orang yang baik dibunuh oleh binatang buas Perutnya dirobek-robek Kemudian Nabi Musa AS tanya Ya Allah kenapa orang baik-baik Orang soleh, orang yang beriman selalu diuji berat-berat Ya -berat Allah Lepas tu Allah menjawab kepada Nabi Musa Nabi Musa kalamullah selalu bercakap dengan Allah Nabi Musa kata Nabi Allah menjawab Sesungguhnya hamba ku Hamba ku itu meminta suatu kedudukan yang tinggi di sisiku Darjat yang tinggi Darjat apa nak jadi orang-orang yang soleh, nak jadi ahli syurga. Tu dajak paling tinggi lah tu. Semua nak masuk syurga kan? Semua nak anak-anak masuk syurga. Namun kerana amal solehnya tak mencukupkannya untuk mendapat darjat tersebut, maka ujian itulah yang mencukupkannya untuk masuk ke syurga. Subhanallah. Jadi kita kan minta Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah berikanlah kehidupanku baik di dunia ini, bahagia, baik dan akhiratku juga baik dan Ha, baik itu maksudnya syurga Allah dan jauh daripada azab api neraka. Dan inilah jalannya yang Allah tentukan untuk kita.